Okey, kalau cara nak kawal kosak, kalau melibatkan ada geometri baris bulat, pemasaran transit ni, ini merupakan bawah biologi. Macam ini macam kata kunci dia lah. Okey, untuk seterusnya ialah fizikal. Apa yang perlu faham tentang fizik, fizikal, fizik? Ini merupakan bahagian. Bahagian. Okey, boleh? Lagi? Okey. Fizikal. Apa yang kita nampak? Dia luaran. Contohnya, ni. Bahan-bahan yang cikgu bagi tadi. Itu ialah contoh fizikal. Ataupun fizikal ni kita guna. Kemudian untuk kimia. Lalu kimia ni apa yang terlintas dalam kepala? Kalau untuk bahan kimia. Lalu nak macam nak apa dia sana berapa? Kalau kimia ni. Ya. Jadi okey ke? Lagi. Lalu ni racun memang. Lalu ni kalau bahan kimia ni racun lah. Itu dia punya keyword penting dia lah. Okay, untuk next ialah organik. Organik ni dia betul, menjadi. Okay, contoh kalau dalam buku ni kita boleh gunakan cili, bawang putih ataupun sabun. Cili dengan bawang putih ni kita ambil, kita blend dia. Dia punya parti tu kita bancuh dengan air, itu kita boleh spray ke pada tumbuhan untuk menyenangkan serangga serang. Okay, kemudian perundangan ataupun undang-undang. Undang-undang kita diri daripada empat, iaitu okay, untuk bawah perundangan kita diri daripada empat. Yang pertama ialah kuarantin. Kedua, penguatkuasaan undang-undang itu sendiri. Pensijilan, penghapusan. Selalu untuk perundangan ni, ini untuk bahagian atasan lah. Kuarantin ni selalu untuk hasil-hasil tanaman yang lain luar negara nak masuk ke dalam negara kita. Kalau contoh benda tu merosak, kita macam reject ataupun kita kuarantin dulu sebelum bagi kepada pengguna. Undang-undang ni, ya, perundangan ada undang-undang dia sendiri. Persijilan, soalan contoh kalau petani nak keluarkan hasil, dia kena ada izin dulu sebelum nak supply supply kepada pengguna. Dan keempat, penghapusan, iaitu untuk menghapuskan yang hasil-hasil yang dah rosak, yang dah jadi penyakit lah. Okey, untuk yang terakhir ialah pengurusan pusat pesepadu. Pusat pesepadu ni dia merangkumi 6-6 ni. Tetapi dia priority atau kepentingan yang pertama dia fokuskan kepada kaedah biologi dulu. Supaya dia memikirkan supaya tidak efek kepada pengguna untuk mengurangkan penggunaan kimia. Tetapi, ada tetapi dia, sekiranya tak dapat pantas juga haiwan rosak tu macam ni, terpaksa juga menggunakan kimia. Kita banyak-banyak dalam ni, biologi nombor 1 dan kimia adalah pilihan terakhir untuk kawal serangan rosak ni. Okey, ada apa-apa persoalan untuk masa ni? Iaitu tentang kaedah tanaman rosak.
Okey, so lintang ada tiga. Lintang yang pertama, keyword dia menggembur tanah. Siapa yang dapat baca yang tadi boleh turun datang lepas tu tulis. Yang kedua, yang panjang ni, keyword dia pensijilan. Yang ketiga, dalam keyword dia pemangsa. Untuk menegak, satu, racun. Kedua, pengurusan berolak bersepadu. Tiga, menegak menggunakan perangkap. Dan empat, menggunakan bahan yang cikgu bagi tadi. Sebab kau boleh dia datang ke sini. Okay, so that's it. Yeah, goodbye.